selamat datang ke vlog masakan bersama saya, edisi Pandu Putri. Hai, nama saya Nurul Faizah binti Nurin Shah, umur saya 21 tahun. Saya merupakan pelajar Universitas Hussein Malaysia dan nombor matrik saya AP200346. Saya juga merupakan ahli Persatuan Pandu Putri Malaysia dan nombor ahli saya J166258. Hari ini saya akan kongsikan satu resepi kuih yang paling senang dan cepat untuk dibuat dan yang paling penting sedap. So, jom kita mulakan. Bahan-bahan yang diperlukan adalah 6 biji ubi keledek, 3 cawan tepung gandum, 2 sudu besar tepung beras, sedikit garam, dan untuk membuat sira gula kita perlukan 1 cawan gula dan air yang secukupnya. Jom kita mulakan. Mula-mula kita perlu rebus ubi keledek sehingga empuk. Selepas beberapa minit, kita lenyekkan ubi keledek sehingga hancur. Selepas beberapa minit, tekstur hancur ubi keledek akan menjadi seperti dalam video. Selepas itu, kita boleh masukkan tepung gandum, tepung beras, dan juga sedikit garam. Dan boleh gaul sehingga sebati. Sekiranya doh masih lagi melekat pada tangan ataupun lembek, kita boleh masukkan sedikit demi sedikit tepung gandum sehingga doh tersebut menjadi bulat dan tidak melekat pada tangan. Kemudian kita boleh bulatkan doh seperti di bawah. Kemudian kita ambil sedikit doh dan bentukkan menjadi donat. Langkah-langkah adalah ambil sedikit doh, kemudian uli sehingga menjadi bulat. Selepas itu, bulatkan dan cucuk di tengah sehingga menjadi lubang. Kemaskan dan cantikkan bulat kuih keria. Ulang langkah tersebut sehingga habis doh yang telah buat. Masa untuk menggoreng. Mula-mula masukkan minyak ke dalam kuali dan panaskan. Selepas kuali menjadi panas, masukkan kuih keria satu persatu ke dalam kuali. Goreng kuih keria sehingga menjadi warna keemasan. Kemudian, angkat dan toskan kuih keria tersebut. Lepas kuih keria digoreng, kita boleh teruskan buat sira gula. Mula-mula masukkan gula dan air ke dalam kuali.
Kemudian kacau sehingga larut dan tidak berketul. Setelah beberapa minit, kita boleh masukkan kuih keria yang telah digoreng tadi. Kacau sehingga gula melekat pada kuih keria. Kacau, kacau, kacau dan kacau. Setelah gula melekat pada kuih keria, kita boleh tutup api dan sedia untuk dihidang. Kuih keria telah pun siap. Seperti yang anda lihat di sebelah ini, inilah hasilnya kuih keria yang paling senang dan paling cepat untuk dibuat. Jadi apa kata anda semua pula cuba resepi ini. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih.